Assalamualaikum and what is up guys? Apa khabar semua? Bersama dengan saya, Tunku Azwan Juperi. Siapa belum tengok episod semalam, pastikan anda tengok episod kita yang sebelum ini di mana kita telah membawakan pasukan Arsenal ke zaman kegemilangan yang telah lama dinanti-nantikan. Jadi kepada anda yang belum tengok, pastikan anda tengok. Link ada dekat sini. Tengok episod tu dulu, baru kita tengok episod yang kali ini. Jadi tanpa membuang masa, kita teruskan ke bahagian kedua, TAJ Takeover Arsenal. Jadi sekiranya anda masih lagi menonton, saya akan assume anda dah tengok perlawanan semalam. So I'm going to say this to you guys. Mesut Ozil berjaya membimbing pasukan Arsenal ke zaman kegemilangan. Jadi sebagai hadiah untuk Mesut Ozil kerana berjaya membawa Arsenal, kita akan tukar baju dia daripada warna pink. Kita akan bagi dia baju yang style sikit. Kita bagi dia baju lebih kurang sama macam baju Dato' Azwan Juperi. Saya Tunku Azwan Juperi. Dato' Azwan Juperi tu orang lain, bukan saya. Kita bagi dia baju warna merah lah eh. Oh, itu dia. Baju baru kita bagi dekat Mesut Ozil. Hadiah menang UEFA Europa League semalam. Jadi untuk musim terbaru ini, apakah pertandingan yang akan disertai oleh pasukan Arsenal pula? Kita ada English Premier League, kita ada FA Cup, kita ada Carabao Cup dan kita akan ada UEFA Champions League. UEFA Champions League, sekejap lagi kita akan tahu kita berada dalam kedudukan dalam pasukan, dalam grup mana. Sebelum kita pergi kepada UEFA Champions League, pada musim kali ini, berdasarkan kepada kecemerlangan Mesut Ozil, kita berbesar hati untuk memberikan Mesut Ozil transfer budget sebanyak 172.32 million. Target yang kita berikan kepada Mesut Ozil pada musim kali ini, musim terakhir kita akan pegang Arsenal ni. Okey, Mesut Ozil perlu bawa Arsenal untuk menang, kalau bukan Champions League, mesti menang EPL. Antara dua itu. Yang lain menang tak kisah, tapi dua ni kalau menang kita akan kira sebagai sukses. Jadi isu yang dialami pada musim kali ini adalah pasukan Arsenal sudah tidak ada creative playmaker di belakang Haaland sebab Odegaard dah balik ke Real Madrid. Jadi siapakah player yang patut kita beli untuk menggantikan Martin Odegaard? Dan jangan lupa kontrak loan untuk Divo Origi juga dah tamat. So Mesut Ozil, pada musim kali ini, awak perlu cari satu backup striker baru dan juga satu playmaker untuk digandingkan dengan Haaland. Siapakah yang bakal okay, awak beli? Tunggu. Settle awak beli player nanti, Roger saya. Transfer budget dah ada, pandai-pandailah guna. Alright? Bang, subscribe bang. Jadi daripada total budget yang kita bagi kepada Ozil tadi, sekarang ni balance tinggal 10.69 million sahaja. Siapa agaknya player yang Ozil beli ni tadi? Saya difahamkan Ozil cuma beli 2 player je. Jadi player yang dibeli oleh Ozil untuk musim kedua bersama dengan Arsenal adalah Tammy Abraham selaku striker simpanan, striker backup sekiranya Erling Haaland injured. Dan pemain kedua yang dibeli oleh Ozil adalah Kai Havertz, creative playmaker yang diperlukan oleh pasukan Arsenal. Jadi kita telah membeli Kai Havertz dengan harga 120 million euro dan Tammy Abraham pada harga 41 million euro sahaja. Jadi cukup 2 player ini sahaja beli, tak perlu dah beli player-player yang lain. Sebab apa? Sebab pada musim kali ini, Arsenal telah menyaksikan beberapa pemain mereka yang dilunkan keluar kembali bersama dengan pasukan Arsenal. Contohnya, player macam Torreira, Guendouzi pun dah balik bersama dengan pasukan Arsenal. Jadi, saya rasa cukup setakat ini kita berbelanja beli pemain. Kita okay, terus simulate ke penghujung musim. Sebab itu kita nak cadangkan kepada Ozil. Ozil kalau boleh guna line-up ini. Kai Havertz kita bagi main. Walau bagaimanapun, ini adalah skuad yang berada di bawah tanggungjawab Mesut Ozil. Kita akan serahkan segalanya kepada Mesut Ozil. Sekarang ini, saya akan simulate sehingga ke penghujung musim. Kita jumpa di penghujung musim. Jadi, sama juga macam musim yang pertama, untuk musim yang kedua ini, sekiranya ada perlawanan. Ada rupanya perlawanan Final Super Cup. Jadi, pasukan Arsenal menang European Super Cup. Oh my goodness. Okay, so sama macam musim yang pertama, sekiranya ada perlawanan final yang penting, kita akan main. Macam tadi Super Cup tu kita tertinggal, kita
Oops, sorry, terlupa. Yang specialnya untuk musim yang kedua ni, saya akan tunjukkan kepada anda secara live. Kalau ada apa-apa yang penting, kita akan simulate melalui dekat sini. Okey, perlawanan pertama pasukan Arsenal kembali ke pentas UEFA Champions League. Menang bertemu dengan pasukan Shakhtar. Tetapi, kita nak tengok dulu. Untuk musim kali ini dalam UEFA Champions League, pasukan Arsenal akan bersama dengan grup mana? Dalam musim terakhir ini, Arsenal akan ditempatkan dalam grup D bersama dengan Barcelona, Marseille dan juga Shakhtar Donetsk. Jadi kita nak tengok dulu sekejap lagi, kita nak simulate perlawanan bertemu dengan Barcelona. Okey, perlawanan bertemu dengan Barcelona nampaknya seri dua sama . Di antara perlawanan yang penting, Arsenal telah menewaskan Manchester United 0-3 tapi tewas di tangan Tottenham Hotspur 0-2. Walau bagaimanapun, sekarang kita dah agak kukuh saya rasa dalam UEFA Champions League. Oh, ini bulan yang busy ni, bulan Disember. Kita sekarang akan bertemu dengan Barcelona. Masih seri dua sama bertemu dengan Barcelona. Seterusnya Mesut Ozil akan membawakan Arsenal bertemu dengan Liverpool. Kalah 0-2 di Anfield. Ini cup apa ni? Saya tak pasti cup apa ni, tapi yang pasti untuk cup ini Arsenal berjaya menewaskan Leicester City. Jadi memang seperti yang saya katakan tadi, bulan Disember adalah bulan yang sangat-sangat busy. Next kita akan masuk ke Januari, iaitu untuk musim perpindahan di tengah musim. Tetapi Arsenal dan juga Mesut Ozil tidak akan dibenarkan untuk melakukan sebarang transaction. Kita akan stay out of this transfer window. Sebab squad kita dah solid dah, buat apa nak tengok lagi kan? Walau bagaimanapun, fixture untuk bulan Januari ni agak tough. Pertama tadi cup kita seri dengan pasukan Manchester City. Now Arsenal akan bertemu dengan Chelsea dalam English Premier League, seri dua sama. Asyik seri dua sama je. Now cup yang seterusnya, ini bertemu dengan pasukan Manchester City tetapi tewas. Oh, bulan Januari yang macam roller coaster. Jadi ini permulaan round of 16 untuk UEFA Champions League di bulan Februari. Sebentar lagi mereka akan bertemu dengan Napoli, lawan mereka dalam final UEFA Europa Cup. Menang lawan dengan Napoli first leg 3-2. Cup apa tu, kalah dengan apatah nama team tu. Okey, second leg bertemu dengan Napoli. Perlawanan di Itali, menang 3-0 dekat tempat lawan. Itu dia pasukan Arsenal di bawah bimbingan Mesut Ozil. Jadi nampaknya untuk musim kali ini Arsenal masih lagi belum berjaya untuk menewaskan pasukan Liverpool. Untuk cup, untuk league, semua kalah setakat ni. Jadi untuk Champions League quarter final ni, kalau saya tak silap, bertemu dengan, kalah 1-2 dengan pasukan Liverpool first leg. Jadi nampaknya kita takkan sampai ke final untuk UEFA Champions League bagi pasukan Arsenal. Jadi apa yang kita akan lakukan dekat sini adalah, kerana kita menjanjikan akan ada satu match dalam part yang kedua, saya rasa ada eloknya kita bertemu dengan pasukan Spurs. Kenapa? Sebab Spurs hari tadi kita kalah dengan Spurs. Yang kedua, Spurs adalah rival untuk pasukan Arsenal. Sebelum kita masuk ke perlawanan terakhir dalam English Premier League, kita lihat dulu kedudukan dalam English Premier League. Nampaknya pasukan Arsenal berada di tempat yang ketiga sahaja pada musim kali ini, masih belum berjaya untuk menjuarai UEFA untuk menjuarai English Premier League. Dalam UEFA Champions League, kita tengok kemudian, kita tengok dulu untuk FA Cup, tidak sampai ke final nampaknya. Arsenal telah ditewaskan oleh Burnley 3-2 di round yang kelima untuk FA Cup. Untuk Carabao Cup juga tidak sampai ke final, telah dimenangi oleh Manchester City, menewaskan Newcastle 2-0. Pasukan Arsenal tewas kepada juara Carabao Cup 0-2 pada perlawanan second leg, dan secara aggregate ditawaskan 1-3 kepada pasukan Manchester City. Very close semi-final . Untuk European International Cup, yang ini adalah friendly cup. Nampaknya Arsenal memulakan season mereka dengan momentum yang sangat baik, menewaskan Real Madrid 2-1 dalam friendly tournament ini. Seterusnya untuk UEFA Super Cup pada musim kali ini, nampaknya telah berjaya menjulang satu sekurang-kurangnya kejuaraan, bertemu dengan pasukan Atletico Madrid, dinobatkan sebagai juara UEFA Super Cup. Itulah pasukan Arsenal. Dan seterusnya untuk UEFA Champions League tadi, seperti anda tahu, pasukan Liverpool berjaya sampai ke final setelah menewaskan pasukan Arsenal di peringkat semi-final. Aggregate 3-1 sahaja. Oh my goodness. Berapa kali ni? Dah dua kali kalah dekat semi-final. Carabao Cup sampai semi-final,
Champions League sampai semifinal, FA Cup sahaja tadi cuma dekat round yang kelima sahaja. Jadi sebelum kita pergi ke perlawanan terakhir, ini adalah perkara terakhir yang kita nak tengok, iaitu stats sepanjang musim setakat ini. Bert Leno telah bermain 63 perlawanan diikuti oleh Nicolas Pepe dan juga Erling Haaland 62 perlawanan, Thomas Partey 61 perlawanan dan Kai Havertz, pembelian terbaru Mesut Ozil, 59 penampilan dalam musim kali ini. Tammy Abraham hanya bermain 14 kali sahaja pada musim kali ini dan hanya menjaringkan 2 gol sahaja, dan Lucas Torreira injured hanya bermain 14 kali dalam musim kali ini. Jadi dari segi jaringan gol terbanyak adalah of course daripada Erling Haaland. Walau bagaimanapun untuk musim kali ini, Thorgan Hazard telah menewaskan Nicolas Pepe dengan 21 jaringan di belakang Erling Haaland. Untuk UEFA Champions League, Erling Haaland telah menjaringkan 7 gol. Untuk Premier League, 20 gol. Peningkatan berbanding dengan musim yang lalu. Wah, itu dia. Total 37 gol dan 4 assist daripada Erling Haaland. Thorgan Hazard terus cemerlang sepanjang musim yang kedua. Nicolas Pepe masih okey. 19 jaringan daripada Nicolas Pepe dan 11 assist. Trio utama pasukan Arsenal ini semestinya tidak akan menjadi kalau tidak dibantu oleh Kai Havertz dengan 18 jaringan dan 12 assist pada musim kali ini. Alright, so tanpa membuang masa, kita teruskan ke perlawanan terakhir untuk TAJ Takeover. Perlawanan di antara Arsenal bertemu dengan pasukan Tottenham Hotspur. Pertemuan di antara dua pasukan yang berpusat di London ini bakal menyaksikan pertempuran yang cukup hebat. Kita jangkakan Erling Haaland, Kai Havertz dan Thorgan Hazard akan pastinya sekali lagi ingin menghidupkan kebangkitan pasukan Arsenal di musim kedua mereka di bawah bimbingan Mesut Ozil. Nicolas Pepe jangan kita lupakan, antara pemain yang berjaya dikekalkan oleh Mesut Ozil setelah meyakinkan Tunku Azwan Juperi untuk tidak menjualnya kepada mana-mana pasukan lain. Ini dia, kita alihkan tumpuan kepada kesebelasan utama pasukan Tottenham Hotspur. Kita menyaksikan Son Heung-min, Steve Bergwijn dan juga Dele Alli masih lagi kekal membantu Harry Kane di bahagian hadapan. Namun PK dan juga Foyth adalah pemain yang akan berada di bahagian pertahanan pasukan Arsenal. Bagi pasukan Tottenham Hotspur, ya Allah silap. Bagi pasukan Arsenal pula, setelah proses rombakan yang telah berlaku lebih kurang satu musim yang lalu, kini pasukan Arsenal dibarisi masih lagi Stephen De Vrij dan juga Alaba di bahagian pertahanan mereka. Dan apa yang menarik, kita menyaksikan Kai Havertz yang baru tiba pada musim kali ini sungguh cemerlang. Walau bagaimanapun, kita menyaksikan Kolasinac mengambil semula tempat di bahagian back kiri kerana Kieran Tierney telah tamat kontraknya, dan saya dimaklumkan bahawa Tunku Azwan Juperi lupa untuk mengingatkan Mesut Ozil untuk renew kontrak Kieran Tierney, jadi terpaksa dilepaskan pada awal musim ini. Jadi walau bagaimanapun, sama-sama kita saksikan perlawanan terakhir pertemuan di antara Arsenal bertemu dengan Tottenham Hotspur. Reguilon, hantaran ke tengah mencari Dele Alli. Bahaya untuk pasukan Arsenal. Jaringan daripada Harry Winks. Terbentang luas pertahanan mereka. Pasukan Arsenal kini 1-0 di belakang. Setelah jaringan daripada Harry Winks, pemain produk Academy pasukan Tottenham Hotspur telah meletakkan kedudukan mereka 1-0 di hadapan. Hasil jaringan yang cukup mudah, cukup simple. Kita mengharapkan pasukan Arsenal tidak terus tenggelam sebegini. Dele Alli sekali lagi mengancam pertahanan pasukan lawan. Percubaan daripada Harry Kane menguji Bert Leno. Nampaknya pertahanan pasukan Arsenal mempunyai masalah yang serius. Kini Kai Havertz mencari hantaran kepada Erling Haaland. Erling Haaland dikerumuni oleh pertahanan pasukan lawan. Gagal untuk melepaskan diri nampaknya Erling Haaland. Sepakan percuma diberikan kepada pasukan Tottenham Hotspur. Memilih untuk menghantar pendek kepada kepada Son Heung-min. Rembatan jauh daripada luar kotak penalti. Kini masih Son Heung-min. Dikawal rapat oleh Stephen De Vrij. Kini Kai Havertz mencari Erling Haaland. Nicolas Pepe, tonggak utama serangan mereka, masih lagi belum berjaya memberikan aksi terbaik setakat ini. Nicolas Pepe, Thorgan Hazard kembali kepada Erling Haaland. Erling Haaland menjumpai Nicolas Pepe di penghujung jaringan kaki kiri daripada Nicolas Pepe. Itu dia jaringan
Gol penyamaan hasil kerjasama daripada Erling Haaland dan juga Lucas Pepe. Jaringan demi jaringan telah dihasilkan oleh mereka dalam musim kali ini. Kita saksikan lagi sekali hantaran daripada Haaland membukakan ruang yang cukup selesa untuk Lucas Pepe merembat masuk jaringan tersebut, menewaskan Hugo Lloris, goalkeeper pasukan Perancis ini. Kedudukan sekarang Perancis pula. Tottenham Hotspur 1, Arsenal 1. Tiupan wisa penamat untuk separuh masa pertama menyaksikan keputusan terikat satu sama. Kedua pasukan nampaknya tidak mahu menyerah kalah. Jadi Lucas Pepe telah berjaya mengembalikan kedudukan pasukan Arsenal dalam perlawanan kali ini setelah mereka ketinggalan satu sama hasil jaringan daripada Harry Winks di separuh masa pertama. Kita teruskan ke separuh masa kedua untuk pertembungan di antara Tottenham Hotspur bertemu dengan Arsenal. Oh, cemerlang Thomas Partey merampas possession daripada Harry Kane. Kini Kai Havertz berpeluang untuk menyerahkan bola kepada, oh nampaknya mencari Haaland di hujung sana. Haaland mencuba jaringan, mungkin Thomas Partey berada dalam kedudukan offside. What a vision from Kai Havertz, berjaya menjumpai Erling Haaland jauh di penjuru kiri. Walau bagaimanapun percubaannya gagal untuk melewati Hugo Lloris. Hantaran ke dalam kepada Son Heung-min. Baleno memilih untuk menolak bola keluar dan kini Reguilon kembali untuk menghantarkan bola ke dalam daripada Harry Kane. Tandukan yang lemah daripada Steve Bergwijn gagal untuk menewaskan Baleno dan kini pasukan Arsenal mungkinkah mereka akan melancarkan serangan balas. Arsenal, Erling Haaland kini menghantarkan bola kepada Lucas Pepe. Kai Havertz dirampas mudah oleh Harry Winks di kawasan tengah padang. Thorgan Hazard mencari Erling Haaland. Cukup sempurna pergerakan ini. Kai Havertz memasuki kawasan kotak penalti. Jaringan daripada Kai Havertz. Adakah ini gol kemenangan untuk pasukan Arsenal? Pemain baru sahaja tiba daripada Chelsea, Kai Havertz menjaringkan gol kedua untuk pasukan Arsenal. Kita saksikan lagi sekali jaringan yang cukup mudah. What a technical finishing daripada Kai Havertz. Tepukan diberikan oleh Mesut Ozil, memberikan galakan kepada pemain-pemainnya. Gol ke-10 untuk Kai Havertz di musim pertamanya bersama dengan pasukan Arsenal. Oh, bahaya percubaan untuk melepaskan diri daripada Son Heung-min, namun offside telah diberikan setelah gerakan yang cukup membingungkan daripada Harry Kane. Kita saksikan lagi sekali keputusan offside. Nampaknya keputusan yang tepat. Jadi pertukaran pemain akan dilakukan oleh pasukan Arsenal. Mesut Ozil bertindak mengeluarkan Erling Haaland dan memasukkan Tammy Abraham setelah kegagalan Erling Haaland untuk menyempurnakan sebarang jaringan. Jadi Tammy Abraham pula akan diberikan peluang setelah gagal untuk memberikan aksi terbaik dalam musim kali ini bersama dengan pasukan Arsenal. Ansu Fati juga akan memulakan perlawanan setelah satu musim gagal untuk mendapatkan tempat dalam kesebelasan utama bersama dengan skuad Arsenal ini. Steve Bergwijn cuba melepaskan diri daripada Kolasinac. Steve Bergwijn, masih lagi Steve Bergwijn. Berbahaya percubaan daripada pasukan Tottenham Hotspur, namun mereka masih lagi mengawal keadaan. Tandukan keluar daripada Stephen Devery. Ini Granit Xhaka mencari, Allahu Akbar, Kai Havertz. Oh, Kai Havertz sekali lagi berjaya menjumpai Ansu Fati. Hantaran cantik daripada Kai Havertz. Adakah Ansu Fati akan berjaya menewaskan Hugo Lloris? Jaringan daripada Ansu Fati. Gerakan counter attack yang cukup-cukup pantas daripada pasukan Arsenal. Hantaran yang cukup menarik daripada Kai Havertz membebaskan Ansu Fati secara tiba-tiba. What a finishing by Ansu Fati. Tetapi vision daripada Kai Havertz sebenarnya yang telah menciptakan jaringan tersebut. Kedudukan sekarang 3-1. Jaringan daripada Ansu Fati yang baru sahaja dimasukkan dalam separuh masa kedua. Dalam keadaan pasukan Tottenham Hotspur terdesak, ini dia Mesut Ozil menggunakan pertukaran terakhir untuk memasukkan Guendouzi, pemain defensive midfielder. Jadi ini dia Kai Havertz, saya boleh katakan sebagai pemain utama ataupun man of the match untuk pasukan Arsenal dalam perlawanan kali ini. Ansu Fati,
Kai Havertz. Masih lagi Kai Havertz. Adakah Kai Havertz akan bertindak dalam kawasan kotak penalti? Percubaan daripada Kai Havertz tepat ke arah Hugo Lloris. Dan tiupan whistle penamat untuk pertemuan di antara pasukan Arsenal dan juga Tottenham Hotspur. Tiupan whistle ini telah menutupkan tirai untuk TAJ Takeover bagi pasukan Arsenal bahagian kedua ini. Dengan kemenangan yang dimiliki oleh pasukan Arsenal menumpaskan Tottenham Hotspur di hari terakhir English Premier League. The last picture menyaksikan Ansu Fati berjaya menyumbat satu gol setelah hanya lebih kurang 15 minit sahaja berada dalam padang. Jaringan daripada Kai Havertz dan juga Nicolas Pepe telah memberikan 3 jaringan total kepada pasukan Arsenal menewaskan Tottenham Hotspur 3-1. Jadi terima kasih kepada semua yang menonton. Pastikan anda subscribe to my YouTube channel dan tekan butang loceng. Minggu hadapan pada hari Ahad kita akan kembali dengan another series, another episode of TAJ Takeover. Tapi kali ini kita buat satu episode saja seminggu. Maknanya kita akan siapkan seminggu satu pasukan. Dan jangan lupa, bermula daripada esok kita akan ada jadual baru untuk carry mode di channel Azwan Juperi. 2 episod seminggu untuk Dion Kuz, 2 episod seminggu untuk West Ham dan 2 episod seminggu untuk carry mode Safawi Rasid yang kita akan lancarkan pada minggu kali ini. Saya sangat-sangat excited dengan pelancaran siri carry mode yang terbaru ini. Jadi pastikan anda stay tune, subscribe to my YouTube channel dan tekan butang loceng. Itu dia Mesut Ozil, manager kita. Terima kasih saya ucapkan kerana menonton. Assalamualaikum.